Assalamualaikum dan salam sejahtera. DAP ni tak habis-habis cabar orang Melayu ataupun provok orang Melayu. Macam-macam isu mereka bangkitkan dalam setahun kebelakangan ni. Tentang inilah, tentang itulah sampai agama ha, Islam pun dia nak masuk campur. Dia nak suruh orang bukan Islam duduk dalam jawatan kuasa syariah dan sebagainya. Apa benda DAP ni? What are they trying to do? Apa lagi DAP nak? Mereka dah duduk dalam kerajaan, cukuplah. Buat dasar di dalam kerajaan, dasar nak mengatasi masalah FDI supaya pelabur asing datang ke Malaysia, masalah harga uh, makanan, kekurangan bekalan beras. Huh? Ringgit ni Sudah jatuh teruk Banding dengan currency negara lain Settle all that lah Ini yang nak cabar orang Melayu Nak cabar Islam Nak macam-macam Dia provoke Melayu dia, dia, dia nak suruh apa Dia nak suruh orang Melayu ni Keluar ke jalan raya Mengamuk ke Saya nak refer huh? Satu bekas wakil rakyat DAP Nama dia Kua Kiasung Kua Kiasung ni memang komunis Semua tahu dia pun banyak tak setuju dengan DAP sebab dia rasa DAP ni lembut sangat kepada orang Melayu. Dia nak DAP ni duduk dalam pembangkang, jangan duduk dalam kerajaan. Ha ini kepala otak orang macam Kua Kiasung ni. Saya nak baca apa yang dia kata hari ini dan saya nak jawab satu persatu. Artikel dia panjang lah tapi saya akan refer beberapa salient point ya. Now the exclusion of non-Bumi Putra from the Congress has led to missed opportunities for collaboration and mutual understanding among Malaysia, Malaysia's diverse ethnic groups. Kita sudah ada tiga <coughs> Kongres Ekonomi Bumi Putra semenjak tahun 60-an hingga tahun 92 dalam tak sampai 30 tahun, 25 tahun lebih kurang tiga Kongres Ekonomi Bumi Putra. Dan Kongres Ekonomi Bumi Putra yang ketiga Yang saya terlibat ya Masa tu saya terlibat Januari tahun 92 Januari tahun 92 apa? Anwar Ibrahim Baru dilantik menjadi Menteri Kewangan Dia jadi Menteri Kewangan tahun 91 Rafidah Aziz Semasa tu Menteri Perdagangan Tun Gakfar Baba Masih Timbalan Perdana Menteri dan Mahathir Perdana Menteri lah of course semasa tu. So Kongres uh, Ekonomi Bumi Putera yang ketiga diadakan di uh, pada Januari 92 tadi di PWTC Ibu Pejabat Ramno. <coughs> dan semua parti politik dijemput. Semua dewan penyaga Melayu, uh, dewan penyaga dijemput, dewan penyaga Melayu, Cina, India dan macam-macam. Everyone was invited. Dan saya tahu sebab saya seorang dari ahli jawatan kuasa. Semasa tu saya dengan Dewan Penyaga Melayu. Dan we were the organizers, joint, ha, joint organizer di antara Dewan dan Kerajaan. Dan UMNO, MCA, MIC, semua parti-parti politik juga terlibat. DAP dijemput. Januari 92, tapi DAP boycott. DAP tak mau hadir. Ha, tak mau ha, menyertai Kongres Ekonomi Bumi Putra yang ketiga pada bulan Januari tahun 1992. So sebab apa DAP ni tak mau kerjasama? Sebab apa DAP ni boikot Kongres Ekonomi? Sekarang kua kiasungah ha, DAP ni berkata the exclusion of non Bumi Putra from the Congress. Mana ada exclusion? You were invited you boycott sebab dia adakan di PWTC. Kalau adakan di Chinese Assembly Hall, okey. Tapi Chinese Assembly Hall kecil. Macam mana nak ada sampai ribu-ribu orang menyertai because PWTC was the biggest at that time, the biggest venue untuk nak mengadakan satu kongres yang begitu besar. So, dia orang tak mau jijak kaki. Dia orang rasa ha, PWTC ni Najis. Kalau Chinese Assembly Hall, we will go. Kalau PWTC, kita boycott. Ini attitude. Orang DAP, orang Cina. Peluang telah diberi. Hari ni dia complain the exclusion of non-bumi putra from the Congress. Apa benda ni? Dia nak hasut ha? orang Cina nak suruh marah. Dia nak suruh orang Cina benci orang Melayu. Inilah kerja kuah ni. Menghasut Cina suruh benci orang Melayu. Padahal yang organise kongres tu UMNO. Sekali bersama Dewan Penyagaan. Dewan Penyagaan mostly also UMNO. Pengerusi-pengerusi Dewan. Tiap-tiap negeri orang UMNO juga. So dia nak suruh China benci UMNO. Bukankah UMNO ni sebahagian dari kerajaan. Kerajaan mandani kononnya. So I don't know what this DAP people. Orang macam Kuah ni. What they trying to do. Ha, they're fanning the racial fire. Nak suruh China marah Melayu. Nak suruh China benci Melayu. Dia buat tuduhan macam-macam. Semua fitnah. Orang macam Kuah ni bahaya ni. They are a danger to racial harmony. Dia nak buat China Melayu ni bergaduh. Ha, this is the problem. Orang macam this DAP ni yang lebih kepada socialism. He's a communist. DAP sendiri kata Kuah ni lebih communist. Ha, dari demokratik. Okay. In one glaring example of this exclusion, yeah, occurred during the first congress where the policies and strategies were crafted predominantly, predominantly to benefit the Malay community while neglecting the needs and concerns of non-bumiputra community. Saya tak payah terjemahlah mungkin awak ha, faham apa maksud. Maknanya Kongres Ekonomi Bumi Putra yang pertama ni mengutamakan Melayu dan ha, pinggirkan bukan Melayu. It's not true. Kongres Ekonomi Bumi Putra yang pertama, my father, arwah ayah saya terlibat. He was involved. Itu masa tu saya sekolah lagi, tahun 60-an. Saya di MCKK semasa tu. And uh, my father was involved. Now, Kongres Ekonomi Bumi Putra yang pertama tahun 60-an tu menyebabkan bank seperti Bank Bumi Putra ditubuhkan. Bank Bumi Putra ditubuhkan oleh kerajaan selepas dibincang panjang panjang lebar di Kongres Ekonomi Bumi Putra yang pertama di mana ku kata one glaring example is the exclusion of the so it's not true because semasa tu orang Melayu tak boleh menyaga tahun 60-an orang Melayu tak boleh menyaga sebab orang Melayu tidak ada modal. Kalau nak pinjam dari bank, ha modal untuk menyaga, you kena ada security, you kena cagar harta. Orang Melayu masa tu tak ada freehold land, tak ada rumah freehold. Orang Melayu rumah dia, tanah dia semua KRM, kawasan reserve Melayu. So KRM ni, kawasan reserve Melayu ni Uh, tak boleh dicaga kepada bank. Bank tak boleh pegang. KRM, Tanah Reserve Melayu hanya boleh dicaga. Ah uh, uh, boleh di ke uh, kepada individu, not to the bank. Kelantan lagi teruk. Kelantan ni tak boleh caga kecuali orang Kelantan. Ah uh, even worse, Melayu pun tak cukup. You have to be Kelantanese -nice before you can do. So macam mana orang Melayu nak menjaga? Mana nak dapat modal? Pinjam dari bank. Bank mana nak bagi? Tanpa cagaran. Give me the security. Give me your land. Give me your house. So Bank Bumi Putra ditubuhkan supaya dia boleh ambil tanah Melayu, harta orang Melayu, cagar ke bank dan mendapat modal untuk nak menyaga. So dia kata ni, to benefit the Malay while neglecting the needs and concerns of non-Bumi Putra. Semasa tu, tahun 60-an, ada beratus bank. Sekarang ni tak lah. Sekarang ni semenjak Daim dulu dia dah merge semua bank-bank kecil. 5-6 bank kecil. kecil dia gabung jadi bank besar. Sebelum tu, tahun 60-an dia ada banyak family bank tau. Hock Kua Bank lah ini. And some of those bank satu cawangan aja. Macam kata bank di Sabah. Satu cawangan aja. Dia bank kecil. Ha? Bank keluarga. Semua bank Cina. Kecuali Chartered Bank, Uh, uh, Mercantile Bank <coughs> Hong Kong and Shanghai Bank <coughs> Ini bank British Ini bank yang berpusat di Hong Kong Berpusat di London <coughs> Tapi yang bank lain tu Other than this big multinational bank Semua bank kecil Bank China Some bank satu cawangan aja. Dia tak ada lebih dari satu cawangan All family run Tapi Orang China mudah buat pinjaman Orang India pun mudah buat pinjaman. Dia ada dia punya unofficial bank, the Chetias. Chetias ni is the Indian Banking Network. <coughs> so, kalau you India, you boleh pinjam duit. Kalau you China, you boleh pinjam duit. Kalau Melayu, you tak boleh nak pinjam duit. So, nak menyaga macam mana. So, Bank Bumi Putera ditubuhkan untuk membantu orang Melayu yang nak menyaga, yang nak caga harta untuk dapat modal untuk buat bisnes. So dia kata, one neglecting the needs and concerns of non bumi putra. Non bumi putra ni, terutama sekali orang Cina, dia ada beratus bank dia boleh pergi. <coughs> Dalam satu bandar tu ada sampai lima enam bank Cina. Family bank. Chinese bank. They can walk in anytime pinjam duit. Kadang-kadang tak ada cagaran. Dengan jaminan saja. Garanti pun sudah boleh dapat. Tapi orang Melayu tak boleh. Nak pinjam duit dengan hanya sign guarantee tak boleh. Kena ada cagaran. So, cagaran mana ada. So, Bank Bumi Putera ditubuhkan untuk membantu orang Melayu nak menyaga. Tak payahlah Bank Bumi Putera ni fokus kepada orang bukan Melayu. Sebab orang bukan Melayu ada beratus bank seluruh Malaysia. Mudah dia orang boleh pinjam duit untuk menyaga. So, macam kononnya ni orang bukan Melayu diabaikan. No. Non-Malays have a lot of banks they can borrow from. Malays satu pun tak ada. Until Bank Bumi Putra ditubuhkan. So ini distortion ni. Macam kononnya orang bukan Melayu ni diketepikan di pinggir. It's not true. It's because orang Melayu yang tak boleh nak buat apa-apa, tak boleh nak pinjam duit, tak boleh nak menyaga, maka kerajaan tubuhkan Bank Bumi Putra. Okay, hasil dari Kongres Ekonomi Bumi Putra yang pertama. Ini bukan nak tinggalkan orang bukan Melayu. Orang bukan Melayu sudah jauh ke depan. Chinese already way ahead. Ini nak beri peluang orang Melayu nak catch up. Biar orang Melayu pun adalah peluang. Walaupun peluang tu 1%, 2% banding dengan orang bukan Melayu, it's okay. At least 1%, 2%, 3% lebih baik dari 0%. And that's all. So ini Kuan ni, <coughs> dia putar fakta ni. Tak betul. Bukan orang, bukan kerajaan nak ketepikan orang bukan Melayu. Tidak. Orang bukan Melayu sudah way ahead. Orang Melayu yang ketinggalan. So, it's to help the Malays to catch up. Not to that. Ha? Nak maknanya dasar ni untuk ketepikan orang bukan Melayu. It's not true. So, ini banyak kuah ni. Dia tak tahu ke atau dia tahu dia sengaja putar belit untuk nak nak timbulkan kemarahan orang Cina terhadap Melayu. Tak tahulah. Uh, during these congresses, yeah, <coughs> he's talking about <coughs> the congress tahun uh, 60-an, uh, selepas 13 Mei lah, selepas 13 Mei, yeah, iaitu tahun 69. Lah. During these congresses, initiatives such as a new economic policy were formulated ostensibly to eradicate poverty and reduce. However, the implementation of such policies disproportionately favoured the Malays, mengutamakan Melayu, for marginalized so you see uh, semasa tu tahun 60-an ah uh, tahun 60-an hingga tahun uh, 74 ah uh, early 1960s ah uh, until 1974 maknanya that, that one is uh, era ah uh, era atau zaman 13 Mei dan dasar ekonomi baru 13 Mei dan dasar ekonomi baru ah uh, berlaku Semasa Tan Siu Sen Menteri Kewangan. Ha? Tun Tan Siu Sen Menteri Kewangan. Now. Semasa tu, orang Cina, ha? ahli penyagaan Cina, ha? the Chinese businessman, tycoon-tycoon Cina, jumpa Tan Siu Sen. Nasihat Tan Siu Sen, kita perlu keluar dengan satu dasar membantu orang Melayu. We need to come up with a policy. The Chinese need to sit down with the government, come up with the policies untuk membantu orang Melayu. Kalau tidak, kalau orang Melayu ni ketinggalan, Bermaknanya satu hari orang Melayu akan bangun, akan memerontak. <coughs> This is sebelum 13 Mei. Ya. Yang cerita dengan saya ni, cerita ni penasihat kepada Lim Gotong, Genting Highland. Dia advisor, advisor kepada Lim Gotong, Genting Highland, Uh, lunch dengan saya dan dia cerita. He says, you know Tengku, actually uh, Tan Siu Sin missed the golden opportunity. May 13 is the fault of Tan Siu Sin. Ah, ini penasihat Genting Highland. Ah. Lim Gotong punya advisor beritahu sa uh, saya, ah, May 13 is because of Tan Siu Sin. Saya terkejut. Whoa, why? We will approach Si Hussein lah dia kata. Dia orang pergi jumpa Tun Tan Si Hussein, minta Tun Tan Si Hussein duduk dengan UMNO, duduk dengan kerajaan, bentuk satu dasar membantu Melayu. Tapi Tan Si Hussein tak hirau. He didn't listen. So kemudian, apabila orang Melayu sudah rasa mereka ketinggalan di dalam ha, di dalam arena ekonomi, maka tercetuslah 13 Mei orang Melayu sudah mengamuk. Dan the trigger of course was pilihan raya 11 bulan Mei tahun 69 lah. The trigger was the election. Tapi rasa tidak puas hati, rasa kemarahan sudah ada dah. Cuma perlu trigger saja. Trigger, boom, dia meletup. And the trigger was pilihan raya 11 hari bulan Mei tersebut. But it was waiting to happen. It was waiting to happen. It just needed the trigger which was pilihan raya. So, penasihat Lim Gotong tadi, Beritahu saya mereka sudah bincang dengan Tan Siu Sen tapi Tan Siu Sen tak tak tak, tak hirau dia orang punya tu so berlaku. So bermaknanya China lama sebelum 13 Mei dah nampak that May 13 was waiting to happen. It needed just a trigger to happen. So Apabila China tak kisah tentang isu ni, Tan Siu Sin, Menteri Kewangan, dia don't care. So, mana berlakulah seperti yang China, uh, maknanya they were worried that this is going to happen and it didn't happen. So, the problem is, this issue ni, dasar ekonomi baru ataupun new economic policy tahun 71, iaitu selepas Kongres Ekonomi itu, maknanya it was to address the problem to address yang orang Melayu ni ketinggalan. So, kena ada dasar ekonomi baru. Tapi idea ni sudah sebelum 13 Mei, orang Cina sendiri sudah bangkit. The Chinese already thought of the new economic policy. Dia bincang dengan Tan Siu Sin. Tun Tan Siu Sin tak kisah. So, more or less, sebelum tahun 71 ataupun sebelum tahun 69, orang Cina sudah keluar dengan idea dasar ekonomi baru. It was a Chinese idea. But, Chinese leader semasa itu MCA tak hirau, tak kisah. So, more or less, this one this bukan policy orang Melayu nak tinggalkan Cina ataupun nak ha, membelakangkan Cina. No. Dasar ni orang Cina sendiri bertahun-tahun sebelum tu, sebelum 13 Mei orang Cina dah keluar dengan idea dasar ekonomi baru untuk bantu orang Melayu. So what Kuah saying ni totally out. Either dia mungkin dia tak tahu ke, mungkin dia masih sekolah ada masa tu dia tak faham ni semua, tapi it's a distortion. Memang tak betul apa yang Kuah bercakap ni. Okay, it overlooks the grievances of the non-Bumi Putras who have I been mean sidelined, discriminated. Dia tidak ada diskriminasi. Tidak ada. Orang Melayu, uh, orang bukan Melayu, orang Cina, orang India, kalau nak jadi cikgu sekolah, boleh. Kalau nak masuk polis, boleh. Kalau nak jadi, uh, nak masuk tentera, jadi askar, boleh. Nak kerja kerajaan pun boleh. Tapi orang bukan Melayu, orang Cina, keutamaan orang Cina, sebahagian orang India, tapi mainly orang Cina, tak mau join askar, tak mau join polis, tak mau jadi pegawai kerajaan ha, dan tak mau ha, buat apa-apa kerja yang rendah. <coughs> Banyak mana gaji kerja sebagai pegawai polis, ha, askar. Duduk dalam hutan. Semasa tu askar kena duduk dalam hutan pergi lawan komunis. Mana China nak duduk dalam hutan lawan komunis? Sekarang okeylah. Tak ada komunis dah. Dulu, tahun 60-an, ha, kalau atau tahun 50-an, 60-an, hingga even tahun 70-an, kalau you join askar, you duduk dalam hutan, mereka tak bawa buat kerja macam tu. Gaji rendah. Gaji rendah, duduk dalam hutan. Eh, hey, dia orang jual CD haram dekat ha, bandar baru Sungai Buloh tu. Orang Cina dua-dua CD haram. Dia orang boleh ha, dalam seminggu ha, untung dia jual CD haram tu lebih dari sebulan gaji pegawai kerajaan. One month you kerja untuk kerajaan dia seminggu je jual CD haram tepi jalan. Dia boleh dapat duit yang lebih. Buat apa dia nak buat kerja ni yang jual CD haram ni? Ha, senang aja kerja berjalan sini gedeg gedeg -gede, 2 3 jam pun balik rumah is okay kerja dengan kerajaan ni kena you know, long hours so dia orang ni tak mau join kerajaan tak mau join ha, tentera dan sebagainya sebab gaji rendah nak tunggu pension 25 30 tahun baru dapat pension menderita 25 30 tahun so you know what for dia buat bisnes ah ha? 2 3 tahun dia boleh jadi kaya ah ha? dia buat bisnes tak sampai 10 tahun jadi millionaire nak kerja 20 30 tahun dalam kerajaan untuk dapat pension banyak mana pension tu sekarang pun mungkin dah tak ada pension dah ah ha? kalau ha? kerajaan melaksanakan EPF mengganti pension so it's the choice of the non malays They will not do the kind of work and then you nak suruh dia kerja dekat bandaran. Ha pergi pusing bandar cari ini anjing liar untuk nak tengok kereta yang ha, parking tak. So they chose it. Bukan Melayu buat pilihan tak mau kerja dengan kerajaan. Dia bukan sebab orang bukan Melayu ni dia sekat dari kerja untuk kerajaan ataupun tidak dibenarkan jadi askar, tidak dibenarkan jadi polis. That's not true. You bagi dia peluang pun Okay, you kata ITM ni untuk orang Melayu. Okay, so you nak buka untuk orang bukan Melayu. Bukalah. ITM ni bagi kuota 30% orang bukan Melayu. You you rasa orang Cina nak pergi ke ITM? Dia tak mau. ITM ni dianggap sebagai university standard rendah. Kalau you nak pergi kerja, cari kerja besok, dia kata, where, where which university you went ITM? ITM? Hmm. Syarikat-syarikat ha, ni bukan Melayu syarikat international dia tak apa ambil graduate ITM graduate ITM ni losers dia kata standard rendah kalau you Oxford ke Cambridge okey lah Oxford Cambridge balik Malaysia senang dapat kerja ini graduate ITM siapa nak ambil so the Chinese won't go kalau you buka ITM kepada China ke India dia orang tak mau pergi dia punya peluang kerja Apabila graduate besok is very low. They cannot find employment ITM graduate. So, you know, it's not matter of pinggirkan orang bukan Melayu ataupun ah ni discriminate terhadap orang bukan Melayu. This is a very distorted punya report. And uh, the cost and consequences of the racially discriminatory policy in Malaysia have been immense especially since the NEP. Memang new economic policy ni, DEB ni, untuk membantu orang Melayu. So, they call it discriminatory. So, apa, dasar ekonomi baru ni, dia nak suruh beri apa peluang kepada orang bukan Melayu. Sebab apa, <coughs> masa Kongres Ekonomi Bumi Putra diadakan pada bulan Januari tahun 92. <coughs> You see, January 1992, Kongres Ekonomi Bumi Putra yang ketiga dianjur untuk membincang apa nak buat selepas tamatnya Kongres Ekonomi Bumi Putra yang dilaksanakan 1971. So 1971 macam kau cakap lah. 1971 we had Kongres Ekonomi Bumi Putra. Tamat tahun 1990. So tahun 1992 tujuan Kongres Ekonomi Bumi Putera yang ketiga ni untuk nak bincang dasar baru. Apa kita nak buat selepas ni? Ini yang kuaduk komplain ni. ya discriminatory policies. Especially since the NEP in 71. Okay, fine. You're not happy with NEP. Tahun 71. Fine. So, bila kita adakan Kongres Ekonomi Bumi Putera tahun 92, kita jemput you hadir. You tak mau hadir. Kita nak bincang bersama awak, bersama DAP, bersama uh, orang Cina. Kita nak bincang what is the new policy to replace uh, untuk mengganti DAP. Tahun 1971, uh, Dasar Ekonomi Baru. Tamat tahun 91. Okay, now, let's come up with a new policy. What's the new policy? Kita buat kongres, kita bincang. You boycott. You tak mahu hadir. Lepas tu you complain. Dasar baru ni discriminatory. Why didn't you attend tahun 92 dulu. January 92. Why didn't you attend the Congress Economy. Duduk bersama orang Melayu. Duduk bersama UMNO. Duduk bersama kerajaan. Dan bincang. You tak mau. So bila you tak mau kerajaan keluarkan dasar kerajaan Mahathir kata kita beri peluang orang bukan Melayu menyertai kongres dan beri pandangan. Dia orang tak mau kalau dia tak mau, kerajaan akan keluarkan dasar lah. Because you don't want to participate, you don't want to give your idea, we come up with our own policy. Jangan komplain lah lepas ni. MCA hadir. Gerakan hadir. MIC hadir. Okay? Parti bukan Melayu dalam barisan nasional hadir. Tapi MCA duduk diam. Tak ada seorang dari MCA bangun memberi cadangan. MIC, gerakan, same. Ha? Huh? Banyak parti bukan Melayu. Semasa tu Barisan Nasional 14 parti selain dari AMNO. 14 parti. Semua hadir kecuali DAP apa semualah dia boykot. The point is you diberi peluang untuk mengeluarkan cadangan. You diberi peluang untuk bercakap tapi you duk diam aja. MCA duk diam aja. Saya tengok ah ha, pemimpin MCA je set down. Dengar aja. Dia tak contribute langsung. Dia tak beri cadangan langsung. So, you hadir tapi you diam, you tak participate, you tak contribute. So, government keluar dengan dasar lah. Now you complain. You had a chance to complain in January 92. January 92. Peluang you untuk memberi cadangan. Peluang you untuk complain. You tak mau. You tak hadir. Yang hadir pun duduk diam, tak bercakap, tak bangun memberi apa-apa pandangan ataupun cadangan. And now you complain so much. Orang bukan Melayu lah, diskriminasi lah. So, dia kata, it has caused a crippling polarization of Malaysian society and a costly brain drain. Eh, era sekarang lah. In this new era, ramai rakyat pergi luar, negara. Kalau you tengok ah, ah, Negara di Timur Tengah atau misalnya ha, Abu Dhabi lah, Dubai lah dan sebagainya, those countries ah ha, 80% ah ha, 80% dari rakyat di situ orang asing tau, orang tempatan hanya 20% saja. So if you take the population ah ha, the population of the country dalam 10 juta orang hanya 2 juta saja bumi putra 8 juta ni orang luar tahu It's normal sekarang ni so ini tak boleh kata oh kerana dasar no kita ada 1.6 juta rakyat Malaysia di luar Malaysia ramai orang Melayu juga tau dekat England ni ramai orang Melayu Manchester lagi ramai Bukan mereka di sini untuk belajar ke universiti. No, dia orang bekerja, dia orang buat bisnes, macam-macam. So, it's normal lah. You tak boleh kata, oh oleh kerana rakyat Malaysia keluar Malaysia, maka something wrong with the country. Taklah. Semua negara dalam dunia, ha, ada orang asing pergi situ untuk menyaga, untuk bekerja dan sebagainya. So, jangan maknanya, oh ini kerana kerajaan, ini kerana UMNO, ini kerana orang Melayu. Maka, orang bukan Melayu tu, Orang Cina, orang misalnya, orang India ramai pergi kerja di luar Malaysia. Kan asal dia orang pun datang dari India dan China. Jadi memang culture orang Cina, orang India ni dia akan berhijrah mana-mana untuk bekerja. It's normal. Yang orang ramai orang Cina, orang apa India di Malaysia tu bukan ke mereka dulu pun pendatang. Sekarang ni mereka berjalan dan menjadi pendatang di negara lain. It's quite normal. Nothing abnormal about that. Brain drain. Eh, brain drain ni eh, kalau you kerja dekat Malaysia you boleh dapat RM5,000 RM6,000 and then you bekerja dekat UK you dapat RM10,000 pound you nak kerja dekat Malaysia ke RM5,000 RM6,000 bila you kerja dekat UK dapat RM10,000 pound RM10,000 pound tu RM60,000 RM60,000 ringgit Banding dengan RM5,000, RM6,000, of course you akan bekerja di luar Malaysia kalau you dapat peluang. Tapi ramai tak ada peluang untuk bekerja di luar Malaysia dan dapat gaji yang 10 kali ganda dari gaji sekarang. So that's normal. In seek of a better future, in seek of a better life. Janganlah blame maknanya kerana diskriminasi orang Melayu. Eh, kat UK ni ramai orang Melayu bekerja dan mereka earning good money. Good money. Ini kerana diskriminasi ke? No. It's because when they work outside Malaysia, they get more money. Normal. So inilah Kuaki Yasung ni dia punya artikel today macam-macam ha, menimbulkan ha, tuduhan diskriminasi lah orang Melayu tak adil lah kepada orang bukan Melayu lah dasar ekonomi baru ni ha, mempinggirkan orang bukan Melayu it is discrimination against non-Malays nonsense and don't complain sebab apabila Kongres Ekonomi Bumi Putera yang ketiga diadakan, awak dijemput, awak tak mau hadir, awak boycott, you don't want to participate or contribute and now you complain so much. Okay, apabila dasar baru telah dibuat, yang sepatutnya dasar dasar baru ni dibuat dengan your contribution but you didn't want to contribute, you didn't want to attend and now you complain so much. Ah, inilah masalah ni. Jadi seorang Cina di AP ni komplain aja. Tapi bila kita beri peluang awak untuk menyertai, awak tak mau. And then dia kata ni dasar ekonomi Bumi Putra yang pertama, you know, bank Bumi Putra ditubuhkan. Eh, tahun 60-an. Cina dah jumpa awak punya presiden Cina dah jumpa menteri kewangan dari MCA Tan Siu Sen untuk mengeluarkan satu dasar untuk membantu orang Melayu supaya taklah berlaku sesuatu uh, peristiwa. Tapi MCA masa tu tak kisah walaupun peniaga Cina seorang daripadanya yang cerita kepada saya ini penasihat kepada Lim Gotong and you didn't want to listen, you didn't care. Akhirnya berlaku 13 Mei kerana awak. Kerana awak ni tak ha, tak fikir tentang masa depan orang Melayu. Padahal Cina dulu yang dasar ekonomi baru ni tahun 71, tahun 60-an China dah suruh keluarkan satu dasar. Tapi pemimpin China tak hirau. So I think Kwa ni either dia ni bukan ahli sejarah, he's not a historian ataupun mungkin dia tahu semua cerita ni yang saya baru cerita ni mungkin dia tahu tapi dia sengaja nak putar belit fakta nak buat orang Cina ni marah kepada orang Melayu. Assalamualaikum. Salam sejahtera.